Negara Maju Penyelamat Krisis Alam Sekitar. Hadirin sekalian, sebelum saya memulakan perbahasan kita pada hari ini, saya dengan cukup berbesar hati ingin memperkenalkan pembahas-pembahas yang berada di sebelah kanan, yang berada di sebelah kiri saya yang cukup segak, cukup bergaya, cukup tampan pada hari ini. Di sebelah kanan saya merupakan pasukan pembahas dari Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang. Dan di sebelah kiri saya pula ialah pasukan dari Sekolah Tuanku Abdul Rahman Ipoh. Pada hari ini, Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang bertindak selaku pihak kerajaan akan diwakili oleh saudara Luqmanul Hakim bin Ghazali selaku Perdana Menteri. Seterusnya Muhammad Faris bin Muhammad Idris yang akan bertindak sebagai Menteri Kedua. Dewan Yang Mulia, bukalah minda lapangan dada kerana usaha penyelamat kita. Dan Muhammad Luqman bin Ismail Zawawi sebagai Menteri Ketiga. Jangan pernah kufur nikmat, hargailah jasa sang penyelamat. Sementara pembahas simpanan dari Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang pula ialah Muhammad Amar bin Sahazubir. <Arms> Harap bertenang penyokong-penyokong pihak kerajaan. Kita lihat pula penyokong-penyokong pihak pembangkang kita pada hari ini. <waves> Manakala di sebelah kiri saya ialah pasukan dari pihak pembangkang iaitu dari sekolah Tuanku Abdul Rahman Ipoh. Dipersilakan ketua pembangkang Muhammad Afif Nazhan bin Muhammad Hasni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersidang buat anda semua. Seterusnya, Muhammad Ilman Hakim bin Abdul Razak yang akan bertindak sebagai pembangkang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat seluruh pencinta alam sekitar. Dan pembangkang ketiga, Muhammad Syamil Aiman bin Azlan. Assalamualaikum, salam perdebatan buat anda semua. Tidak lupa juga jejaka kacak di balik tirai sebagai pembahas simpanan Muhammad Alif Hazim bin Azlan Hadirin sekalian, pertandingan akhir bahas bahasa Melayu Piala Perdana Menteri 2015 pada kali ini akan diwakili oleh barisan panel hakim yang cukup berpengalaman, cukup berwibawa. Diperkenalkan Encik Azrai bin Azmi, pensyarah dari Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Teknik Nilai. Seterusnya, Dr. Mazlina binti Muhammad Hussein, pengarah Pusat Debat dan Oratori Dunia Universiti Islam Antarabangsa. Berikutnya, Dr Samsudin Osman, pensyarah Universiti Putra Malaysia merangkap ketua hakim pertandingan pada hari ini. Tidak lupa Encik Muhammad Daud bin Matdin merupakan seorang peguam bela dan peguam cara. Katanya nak jadi model sebenarnya sebelum ini. Dan Encik Azizul Hakim bin Abdul Aziz pegawai khas kepada Menteri Dalam Negeri Malaysia. Di samping itu tidak lupa juga saya ingin memperkenalkan pembantu saya yang akan menjaga masa bagi setiap pembahas ketika menyampaikan hujah-hujah mereka. Iaitu Muhammad Uwais bin Sobri dan Muhammad Arif bin Diamim. Pelajar idaman dari Kolej Islam Sultan Alam Shah Kelang Selangor Nampaknya pada hari ini saya hanya dikelilingi oleh kumbang-kumbang yang ada hanya Dr Mazlina sahaja. Baiklah. Hadirin sekalian sebelum pertandingan dimulakan izinkan saya untuk membaca syarat-syarat dan peraturan-peraturan pertandingan kita pada hari ini. Dari segi ucapan, markah bagi ucap utama berdasarkan isi 30 markah, gaya 30 markah, bahasa 20 markah, strategi 20 markah dan jumlah keseluruhan 100 markah. Berikutnya Markah bagi ucapan penggulungan pula akan diberi berdasarkan isi 15 markah, gaya 15 markah, bahasa 10 markah, strategi 10 markah dan jumlahnya 50 markah. Dari segi masa, setiap pembahas akan diberikan masa selama 8 minit untuk menyampaikan hujah-hujah mereka. Izin laluan hanya boleh dikemukakan selepas minit pertama dan loceng akan dibunyikan sekali. Loceng akan dibunyikan sekali lagi selepas berakhirnya minit yang ketujuh. Bagi menandakan ruang terbuka untuk pasukan lawan membuat izin laluan telah berakhir. Selepas tamatnya minit ke-8 loceng akan dibacakan akan maaf akan dibunyikan sebanyak dua kali sebagai tanda pembahas sepatutnya mengakhiri ucapan mereka Tiga minit pula akan diperuntukkan kepada setiap pasukan untuk menyediakan ucapan penggulungan Empat minit diperuntukkan untuk sesi ucapan penggulungan bagi peserta yang terlibat untuk sesi penggulungan ini pasukan pembangkang akan menyampaikan ucap mereka dahulu dan diikuti oleh pasukan kerajaan bagi ucapan penggulungan loceng amaran akan dibunyikan pada minit ketiga dan loceng akan dibunyikan dua kali menandakan masa penamat minit yang keempat Baiklah hadirin, pertandingan pada hari ini sudah pasti sengit kerana sebuah pasukan ingin menggenggam kejuaraan yang terhalang pada tahun lalu. Sementara sebuah lagi pasukan ingin merampas kembali piala yang pernah digenggam kira-kira empat -kira tahun yang lalu. Selamat berjaya diucapkan kepada kedua-dua buah pasukan. Baiklah, sekali lagi saya bacakan. Usul bahas pada hari ini ialah Negara Maju Penyelamat Krisis Alam Sekitar. Tanpa membuang masa, kita mulakan pertandingan akhir bahas Bahasa Melayu Piala Perdana Menteri tahun 2015. Dipersilakan Perdana Menteri dari pihak kerajaan Luqmanul Hakim bin Ghazali untuk menyampaikan hujah-hujahnya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Dipertua, dunia sedang dihambat impak pembangunan. Kelangsungan alam dan nyawa manusia menjadi pertaruhan. Bukan masa menuduh menuding. Kini masa kita cari jalan penyelesaian. Maka dewan yang mulia, bertindak selaku yang amat berhormat Perdana Menteri, saya akan gagaskan usul kemuncak negara maju penyelamat krisis alam sekitar. Maka tuan yang dipertua, tanpa membuang masa ayuh kita bergerak kepada arena pendefinisian usul yang telah perwakilan kerajaan cerakinkan kepada tiga frasa kata yang utama. Kita lihat frasa kata yang pertama iaitu negara maju. Menurut Institut Kajian Sosial Antarabangsa, negara maju merupakan kelompok negara yang sudah mencapai taraf tertinggi dari segi taraf hidup dan pencapaian ekonomi seperti negara G7. Contohnya pertama, negara Amerika Syarikat. Kedua, negara Jerman dan yang ketiga, negara Itali, tuan yang dipertua. Jadi, antara kapasiti negara maju pada hari ini adalah pertama, keunggulan dan pengaruh politik yang kuat. Maafkan saya, kesungguhan dan pengaruh politik yang kuat. Kedua, Perkembangan pesat teknologi baru. Dan yang ketiga, pengamalan dan pembudayaan hijau masyarakat sivil. Selesai frasa pertama, frasa yang cukup mudah untuk kita fahami. Kita beralih pula kepada frasa kedua perdebatan kita, iaitu krisis alam sekitar. Menurut laporan program alam sekitar PBB, UNEP, bersama agensi alam sekitar Eropah, ada tiga ciri utama krisis alam sekitar. Pertama, degradasi kualiti alam sekitar yang merosot. Kedua, kepupusan kepelbagaian ekosistem. Dan yang ketiga, kesihatan kronik kepada manusia. Maka tuan yang dipertua, antara tiga krisis dominan yang akan kita bincangkan dalam Dewan Perdapatan pada hari ini. Pertama, krisis sumber air bersih. Kedua, krisis perubahan iklim dunia. Dan yang ketiga, krisis kepupusan kepelbagaian ekosistem. Dan ingin saya ingatkan kepada dewan yang mulia, perlu untuk kita fahami pada hari ini, sifat krisis ini sudah pun kritikal dan mudah berubah-ubah dewan yang mulia. Maka selesai frasa kata yang kedua. Ayuh kita lihat pula frasa penentu perdebatan kemuncak hari ini iaitu frasa penyelamat. Berkesinambungan daripada kedua-dua sifat krisis ini keadaan negara maju sebagai penyelamat akan kami bawa melalui dua perspektif pertama utama. Pertama, apabila krisis berupaya dipulihara. Yang kedua, apabila krisis boleh dikawal. Duduk di dunia yang berhormat, teruskan menyalin. Dan Tuan yang dipertua, apakah instrumen menyelamat yang dilakukan oleh negara maju? Pertama pada hari ini Tuan yang dipertua, rundingan antarabangsa. Kedua, teknologi dan yang ketiga, pergerakan hijau. Tuan yang dipertua, selesai arena pendefinisian usul. Ayuh kita lihat pula pendirian perwakilan kerajaan. Bangun perwakilan kerajaan pada hari ini cukup optimis dan istiqomah. Menyokong usul melihatkan kepada keupayaan negara maju sebagai penyelamat. Nah, tuan yang dipertua, kita beralih pula kepada kronologi perwakilan kerajaan yang sungguh rasional lagi profesional. Bangun saya selaku Perdana Menteri akan membentangkan perspektif pertama perwakilan kerajaan di bawah lembayung kata peranan pemuliharaan. Bangun Timbalan Perdana Menteri akan membentangkan pula perspektif kedua iaitu peranan pengawalan. Bangun yang ketiga akan mentarbiah perwakilan pembangkang. Jadi dipersilakan yang berhormat Adakah krisis pada hari ini berjaya dikawal dan dipelihara sedangkan peningkatan suhu global masih tidak berjaya untuk kita selamatkan? Tuan yang dipertua serta warga dewan yang bersidang sekalian, lihat apa yang isu dituntut oleh perwakilan pembangkang. Pada hari ini, perwakilan pembangkang bersikap tidak adil kerana mereka menuntut keadaan utopia tuan yang dipertua. Tidak boleh untuk dibuktikan oleh mana-mana kerajaan. Saya bentangkan satu analogi mudah. Ada bukit yang sudah ditarah, pembangkang tuntut kami kembalikan bentuk mukit seperti biasa mustahil yang berhormat kalau kami tunjukkan bukit itu boleh kita kawal daripada terus ditarah sudah membuktikan keadaan penyelamat menjawab celahan terima kasih yang berhormat maka tuan yang Pertua, ayuh kita beralih kepada hujah pertama perwakilan kerajaan di bawah lembayung kata peranan pemuliharaan tuan yang Pertua. menurut target pembangunan milenium mdg krisis air bersih di benua Afrika. Dengar baik-baik. 884 juta penduduk tidak memiliki akses untuk mendapatkan sumber air bersih. Yang bertujuan pertama untuk kegunaan harian. Yang kedua di mana mulia untuk sumber minuman tuan ini petua. Dan lanjutan daripada krisis sumber air bersih di Afrika ini terdapat beberapa penyakit bawaan alam yang telah pun dialami oleh penduduk setempat di Afrika. Pertama, penyakit diarhea. Kedua, penyakit kolera. Yang ketiga, penyakit typhoid. Menurut Organisasi Kesihatan Sedunia, WHO, pertama Dewan Yang Mulia, 700 ribu kanak-kanak telah pun terkorban kerana penyakit diarhea di Afrika. Kedua, 50 ribu orang terkorban kerana kolera di Afrika juga. Dan yang ketiga, sebanyak 200 ribu terkorban setiap tahun di Afrika kerana demam kepialu, Tuan yang dipertua. Duduk dulu yang berhormat. Jadi saya akan tunjukkan apakah inisiatif negara maju. Tuan yang dipertua, negara maju G7 sejak tahun 2008 telah pun membelanjakan sebanyak 20.7 bilion AS dollar untuk merawat krisis air Afrika. Usaha yang dilakukan, pertama, membina sistem perpaipan air bersih. Kedua, pembinaan logik kumbahan rawatan sisa. Ketiga, aplikasi teknologi penapisan air seramik ke atas sungai-sungai tercemari di benua Afrika yang berupaya mengasingkan partikel kotor terampai serta bakteria. Inisiatif kedua negara maju Dewan Yang Mulia. Negara maju telah mencipta beberapa vaksin untuk penyakit. Pertama, penyakit diarhia vaksin syarikat Dukorol dari Jerman. Kedua, UPS dari Perancis dan yang ketiga dari Jerman dan England dan vaksin ini telah pun disalurkan kepada negara-negara Afrika. Kesannya hari ini tuan yang dipertua menurut program pembangunan PBB UNDP akses penduduk kepada sumber air telah berjaya untuk dipulihkan sehingga 75% yang dinikmati oleh masyarakat di wilayah Limpopo Afrika pada tahun 2014 kedua penurunan kes jangkitan berkaitan tiga penyakit yang telah saya katakan telah berkurang daripada 1230 kes ke 106 kes pada tahun 2014 juga di wilayah Afrika Dewan Yang Mulia. Jadi tuntasnya, sepanjang perubahan perhujahan saya, saya telah tunjukkan kepada Dewan sekalian, peranan pemuliharaan dimainkan, teknologi dan vaksin diperkenalkan, krisis diselesaikan. Mohon mencadang doakan kami. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada Luqmanul Hakim bin Ghazali. Hadirin yang dikasihi, Luqmanul Hakim bin Ghazali merupakan anak kelahiran Pendang, Kedah dan bercita-cita sebagai patologis pada suatu hari nanti. Dalam wajahnya yang tenang, dalam wajahnya yang serius, sebenarnya Perdana Menteri kita pada hari ini sangat berminat dengan siri animasi dan katanya dia merupakan peminat tegar siri Cibi Maruko Chan. Seterusnya, tanpa melengahkan masa, dia jemput ketua pembangkang dari pihak pembangkanglah. Muhammad Alif Nazhan bin Muhammad Asni untuk menyampaikan hujah-hujahnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih tuan yang dipertua, perwakilan kerajaan, perwakilan pembangkang, seterusnya seluruh warga dewan yang saya hormati sekalian. Dewan yang mulia, apabila alam sekitar ini sudah dicemari dan dinodai, ia sukar untuk diselamatkan kembali. Maka tampil perwakilan pembangkang, kami ingin membangkang usul yang digagaskan oleh sahabat Perdana Menteri. Kononnya tuan yang dipertua, Negara Maju Penyelamat Krisis Alam Sekitar Maka tampil selaku kata pembangkang Obligasi pertama yang akan saya lakukan Respon serta penolakan pendefinisian usul perdebatan Tuan dan Dipertua Dewan Secara rumusannya di perwakilan pembangkang Kami menerima bagi frasa pertama dan juga frasa kedua Namun hari ini kami tolak frasa ketiga yang disampaikan oleh Perdana Menteri Iaitu keadaan penyelamat Masalah pertama dalam pendefinisian ini, keadaan dikawal di perwakilan kerajaan terlalu kabur Tuan ini Pertdewan. Kata Perdana Menteri, hari ini kita dapat mengawal krisis yang berlaku, namun tidak pernah untuk dispesifikasikan dan meletakkan penciran. Apakah keadaan dikawal di panel perwakilan kerajaan? Adakah hari ini wujud penurunan dalam kadar pencemaran Tuan ini Pertdewan ataupun krisis ini tidak berulang? tahun demi tahun. Maknanya perlu mereka cerita apakah target akhir usul hari ini tuan yang diporta Dewan. Kedua, beliau juga menyatakan hari ini negara-negara maju mempunyai keupayaan. Persoalan saya hari ini, adakah negara-negara maju ini menggunakan keupayaan mereka sehabis baik untuk menyelamatkan alam sekitar tuan yang diporta Dewan. Saya berikan anda satu analogi yang cukup mudah. Hari ini saya terbang seribu pokok. Namun hari ini saya hanya menanam satu pokok tuai pertua. Maknanya, saya tidak berupaya dengan bersungguh-sungguh untuk melaksanakan dan menyelamatkan alam sekitar ini. Inilah situasi yang berlaku di negara-negara maju tuan pertua dewan. Kedua, kita juga perlu untuk sedar negara-negara maju mempunyai keupayaan untuk mencemarkan serta mengeruhkan lagi krisis yang berlaku. Mereka gunakan kapasiti pengaruh mereka untuk melanggar perjanjian mereka guna kemajuan teknologi mereka untuk mencemarkan alam sekitar kita lihat mereka juga mengikut payahan untuk mencemarkan alam sekitar ini tuan yang dipertuduhan maka definisi tidak menyelamat di panel perwakilan pembangkang akan kami tunjukkan kepada anda krisis ini tidak selesai kerana apa yang pertama masih lagi berlaku peningkatan tahun demi tahun kedua krisis ini masih lagi menjejaskan komponen-komponen alam sekitar Tuan yang di-Pertua Dewan. Maka inilah situasi tidak menyelamat di perwakilan pembangkang. Maka selesai respon pendefinisian di perwakilan kerajaan. Ya sila yang berhormat. Yang berhormat, yang berhormat kata tidak berusaha bersungguh-sungguh. Tapi kalau berjaya, bukankah sudah menyelamat? Yang berhormat, masalah hari ini Tuan yang di-Pertua Dewan, jika kita analisis sebenar-benar mungkin, masih lagi banyak krisis-krisis alam sekitar yang tidak selesai. Malah Tuan ini Pertua, krisis ini semakin parah hari demi hari Tuan ini Pertua Dewan. Baiklah, kita bidas pula hujah pertama yang disampaikan oleh Perdana Menteri atas kata kunci peranan pemuliharaan. Hari ini, isu yang dibangkitkan dalam hujah pertama mengenai isu sumber air bersih di Afrika Tuan yang di Pertua Dewan saya buktikan kepada anda sebenarnya hari ini tuan pertua isu sumber air bersih tidak hanya berlaku di Afrika namun hari ini masih lagi berlaku di negara-negara mundur yang lain contohnya Zimbabwe maka kita lihat hari ini negara maju bersifat memilih-milih untuk menyelamatkan alam sekitar tuan yang di Porta Dewan kedua pula mengenai isu sumber air bersih di China masih lagi tidak selesai jadi di manakah keupayaan negara maju untuk menyelamatkan krisis ini tidak pernah berjaya dibuktikan di perwakilan kerajaan tuan yang di Porto Dewan. Maka selesai segala masalah di perwakilan kerajaan. Beralih pandang di perwakilan pembangkang yang lebih mencintai alam sekitar ini. Pembangkang hadir melihatkan kepada masalah-masalah yang ditimbulkan oleh negara maju dalam menyelamatkan krisis alam sekitar. Maka tampil selaku kata pembangkang akan saya ceritakan hujah atas kata kunci negara maju punca krisis alam sekitar. Pembangkang kedua akan membentangkan satu lagi hujah atas kaca kunci keengganan negara maju untuk bekerjasama dalam menyelamatkan alam sekitar. Dan pembangkang ketiga seperti biasa akan memberikan bidasan-bidasan berbisa buat mereka sabah buat seketika. Maka selesai peranan perwakilan pembangkang. Ya sila yang berhormat. Yang berhormat, adakah perwakilan pembangkang pada hari ini ingin menjadi punca atau mencari penyelamat? Yang Bohormat, hari ini kami tunjukkan kepada anda kita analisis siapakah puncanya terhadap krisis ini dan menyebabkan krisis ini sehingga kini tidak selesai Tuan Ni Pertua Dewan. Baiklah, saya akan bentangkan hujah pertama di perwakilan pembangkang negara maju punca krisis alam sekitar. Tuan Ni Pertua, kita sedar dalam realiti semasa negara maju merupakan negara-negara yang mempunyai industri berskala besar. Dan hari ini, peranan mereka dalam merancakkan industri, mereka perlu mempunyai sistem pengurusan yang bersifat mesra alam untuk memastikan aktiviti perindustrian ini tidak akan berimpak negatif terhadap alam sekitar kita. Namun sayang seribu kali sayang, perkara ini tidak pernah berlaku. Tuan ini Dr. Dewan, mengenai isu yang pertama, krisis pelepasan gas rumah kaca. Tuan ini Dr. Dewan, Menurut Intergovernmental Panel of Climate Change IPCC dengan izin tuan yang dipertua, hari ini 40 negara maju yang terlibat dalam kelompok negara-negara Annex 1 tuan yang dipertua telah menyumbang hampir 63% lebih daripada separuh pelepasan gas rumah kaca yang disumbang oleh seluruh dunia tuan yang dipertua dewan. Tidak cukup dengan itu, menurut Environmental Center of United States of America dengan izin tuan ini pertua Amerika Syarikat sudah berdekat-dekat menjadi negara penyumbang terbesar kepada gas pelepasan gas rumah kaca tuan ini Pertua Dewan. Apakah impaknya? Hari ini kita lihat disebabkan pelepasan gas rumah kaca yang tidak terkawal, suhu berlakunya peningkatan suhu global yang meningkat setiap tahun tuan ini Pertua Dewan. Ini isu pertama. Isu kedua pula mengenai krisis tenaga senjata nuklear. Kita sedar hari ini Amerika Syarikat merupakan punca kewujudan teknologi nuklear dan negara-negara maju yang lain berlumba-lumba untuk turut sama, untuk turut sama dalam kemajuan ini tuan Pato Dewan. Dan disebabkan perkara ini wujud beberapa isu yang serius tuan ini Pato. Contohnya isu berlaku di Pulau Cincin Morara Perancis di mana negara Perancis sudah melaksanakan lebih 170 ujian nuklear. Dan apakah masalah yang berlaku iaitu krisis pengurusan sisa radioaktif. Apa yang dilakukan oleh Perancis Mereka menggunakan laut Untuk membuang sisa-sisa ini Tuan ini Pertuan Kesannya apa hari ini Tuan Terbentuknya sebuah pulau cincin Disebabkan sisa radioaktif ini Dan yang kedua Berlakunya kemusnahan lebih 5,000 spesies akuatik Disebabkan masalah yang diwujudkan oleh negara maju Rumusan perhujahan ini Saya tunjukkan kepada anda Siapakah yang menjadi punca kepada krisis alam sekitar ini dan kita perlu sedar Sehingga kini Krisis ini masih tidak diselesaikan Meskipun mereka mempunyai keupayaan Maka tadi apa yang saya pinta Mohon membangkang Assalamualaikum Terima kasih Muhammad Afif Nazhan bin Muhammad Asni. Untuk pengetahuan hadirin, Muhammad Afif Nazhan Dilahirkan pada 3 Januari 1999 berasal dari Sungai Buloh Selangor dan bercita-cita untuk menjadi seorang jurutera kimia pada satu masa nanti. Baiklah untuk meneruskan pertandingan bahas kita pada hari ini dijemput dan dipersilakan Menteri Kedua dari pihak Kerajaan Muhammad Faris bin Muhammad Idris untuk menyampaikan hujah-hujahnya. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan yang mulia, bangkit perwakilan pembangkang telah bersetuju dengan fasa kata pertama dan fasa kata kedua yaitu krisis dan negara maju Tuan Yang pertua dan bangkit ketua pembangkang sebentar tadi telah pun bersetuju bahawa krisis ini sukar untuk kita selesaikan Tuan Yang pertua namun mari kita lihat apakah masalah pembawaan perwakilan pembangkang bangkit perwakilan pembangkang pada hari ini menolak ke arah penyelamat Tuan Yang pertua apabila pertama krisis tidak selesai yang kedua masih menjejaskan Tuan Yang Dipertua perkara ini telah pmenunjukkan ...pewakilan pembangkang telah pun bercanggah dengan diri sendiri. Mereka bersetuju bahawa krisis pada hari sukar untuk kita baik pulih Tuan Dipertua dan, dan telah dibentangkan oleh yang Ahmad Muhammad Perdana Menteri bahawa tidak boleh untuk kita mengembalikan alam sekitar yang dulunya Tuan Dipertua dicemari dan kita kembalikan kepada bentuk asal Tuan Dipertua namun mereka menuntut kami di pewakilan kerajaan untuk tunjukkan isu selesai Tuan Dipertua. Itu masalah pertama. Masalah kedua perwakilan pembangkang mereka bersetuju bahawa negara maju ada kapasiti Namun Tuan Yang Pertua, mereka tidak pernah untuk menafikan kapasiti itu Dan mereka tidak mereka menunjuk keadaan bukan penyelamat Tuan Yang Pertua Apabila negara maju menjadi punca Lari daripada fokus perdebatan kita pada hari ini Dewan yang mulia Kita di dewan, dalam dewan perdebatan pada hari ini Perlu untuk bersetuju bahawa krisis telah pun berlaku Dan kita perlu untuk bersetuju bahawa krisis pada hari Tuan Yang Pertua Pencemarnya adalah daripada semua entiti dunia Tuan Dipertua kerana setiap negara membangun setiap negara Tuan Dipertua akan mencemarkan alam sekitar namun perdebatan kita pada hari ini bukan ingin mencari salah siapa kita ingin mencari adakah negara maju penyelamat atau tidak Tuan Dipertua itu masalah pembawaan perwakilan pembangkang duduk dulu Yang Berhormat saya baru sahaja bermula disebabkan masalah itu Tuan Dipertua mari kita lihat hujah-hujah perwakilan pembangkang Hujah Perdana Perwakilan Pembangkang bercerita mengenai negara majulah puncanya Tuan Dipertua. Apa yang dibentangkan oleh Perwakilan Pembangkang? Berlakunya isu yang timbul daripada negara maju. Sedangkan Tuan Dipertua, kita pun analisis pada hari ini. Adakah setelah negara maju melakukan perkara-perkara buruk itu, mereka terus tinggalkan perkara tersebut? Sedangkan negara maju ada usaha untuk menyelesaikan perkara tersebut Tuan Dipertua. Adakah disebabkan mereka ada kesalahan kecil, Terus kita pandang sepi usaha negara maju tuan dipertua ya, Ini masalah pembawaan dan hujah perdana perwakilan pembangkang Sebelum saya teruskan, dipersilakan yang berhormat Ya Umar, yang pertama, mengapa isu ini sukar untuk dikawal? Yang kedua, kalau anda kata sukar, maknanya anda bersetuju Negara-negara maju sebenarnya tidak berupaya pun untuk menyelamatkan krisis ini Tuan yang dipertua serta warga dewan yang bersidang sekalian Hari ini, perdebatan kita membincang tentang alam sekitar Aspek yang cukup luas Yang kedua, kita membincangkan soal krisis perkara yang cukup kronik tuan dipertua perkara inilah menunjukkan keadaan kesukaran kita untuk menyelesaikan masalah ini tuan dipertua mereka menuntut entiti manusia ingin membaik pulih bumi tuan dipertua ia sudah luar daripada kemampuan manusia tuan dipertua ini masalah perwakilan pembangkang jadi kami di puakan kerajaan pada hari ini, tuan dipertua mengukuh keadaan penyelamat bangkit sahabat saya tunjukkan ada krisis yang boleh untuk kita pulihara seperti tuan dipertua krisis air boleh kita datang ke negara tersebut kita pulihara yang kedua saya akan tunjukkan kepada ahli dewan yang bersidang sekalian bagaimana krisis global seperti pencemaran ataupun perubahan iklim tuan dipertua tidak boleh untuk kita selesakan perkara tersebut sekadar untuk kita bendung dan kita kekalkan keadaan tersebut tuan dipertua sudah menunjukkan keadaan selamat Sebelum saya beralih kepada hujah kedua perwakilan pembangkang, dipersilakan Bumat. Dalam masa negara maju menyelamatkan alam sekitar, mengapa mereka masih melakukan tindakan yang merosakkan alam sekitar? Adakah itu penyelamat? Dewan Yang Mulia, setelah berbuih-buih mulut saya katakan, pada hari ini setiap negara memerlukan pembangunan dan lumrah. Pembangunan memerlukan pengorbanan alam sekitar Namun kita lihat Negara maju pada hari ini melakukan inisiatif lain Untuk mengurangkan masalah tersebut Tuan ini Pertua Itu yang perlu difaham oleh perwakilan pembangkang Faham? Alhamdulillah Tuan ini Pertua Mari kita beralih kepada hujah kedua perwakilan kerajaan Hujah kedua perwakilan kerajaan Di bawah kata kunci peranan pengawalan Dalam hujah ini saya akan bentangkan dua krisis Krisis pertama Krisis perubahan iklim Menurut sekretariat perubahan iklim Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, krisis perubahan iklim ini berpunca daripada pelepasan karbon yang tidak terkawal dan impaknya kepada alam sekitar Tuan, -tuan Pertua, Pertama, suhu purata permukaan bumi akan meningkat. Yang kedua, pencairan ais kutub dan glasier akan berlaku dan menyebabkan peningkatan paras air laut Tuan, -tuan Pertua. Itu krisisnya. Kita lihat Apakah usaha negara maju tuan di Pertua? Usahanya rundingan antarabangsa. Faktanya, Pakatan Perubahan Cuaca Amerika Syarikat dan China tuan di Pertua. Dalam pakatan ini, Amerika Syarikat selaku negara maju menggunakan pengaruh politiknya untuk menarik China bersama-sama tuan di Pertua duduk di meja rundingan tentang pengurangan pelepasan karbon tuan di Pertua. Dan negara maju juga iaitu negara Amerika Syarikat telah pun bersetuju untuk membantu negara China membekalkan teknologi jana kuasa tenaga yang boleh diperbaharui seperti jana tenaga solar, hidro dan ombak tuan Di Pertua. Dan kita lihat kesan daripada usaha negara maju tersebut. Kesannya, China telah mengurangkan kebergantungan kepada arang batu untuk janaan tenaga. Sumber laporan oleh semakan data tenaga dunia, import arang batu China telah menurun secara drastik tuan Di Pertua, pada awal nak bulan enam ini tuan dipertua dan perubahan secara drastik ini tuan dipertua telah menunjukkan bahawa China telah memengurangkan kebergantungan kepada bahan jana kuasa arang batu. Dewan yang mulia, sebelum saya teruskan di filem yang boma. Ya boma boleh saya tahu mengapa Amerika Syarikat tidak bersetuju untuk menandatangani protokol Kyoto? Dewan yang mulia bangkit wakil pembangkang tiba-tiba bangkitkan isu baru berkaitan dengan protokol Kyoto tuan dipertua apa yang dilakukan oleh Amerika Syarikat mereka hanya tidak meretifkasi. Namun, mereka telah mendandatangani perjanjian tersebut ke Tuan, Tuan Pertua kerana ratifikasi adalah proses terakhir dalam perjanjian. Mereka bersetuju untuk mengikuti protokol Kyoto, cuma tidak ingin menjadikan protokol Kyoto sebagai undang-undang sahaja Tuan, Tuan Pertua. Itu yang gagal, -gagal difahami oleh perwakilan kerajaan Tuan, Tuan Pertua. Jadi, disebabkan usaha negara maju ini Tuan, -tuan Pertua, China berjaya untuk mengurangkan karbonnya Tuan, -tuan Pertua dan unjuran 7% akan berkurang pelepasan karbon China sepanjang lima tahun ini Tuan Di Pertua. Yang kedua, krisis berkaitan kepupusan kebagian ekosistem Tuan Di Pertua. Krisis ini berlaku di hutan hujan tropika global iaitu di Asia dan Amerika Selatan Tuan Di Pertua. Krisis ini berlaku kerana pembelakan haram secara berleluasa yang menyebabkan Tuan Di Pertua hutan ditarah begitu sahaja Tuan Di Pertua. Hadir negara maju Tuan Di Pertua iaitu NGO-NGO negara maju telah memperkasakan inisiatif yang komprehensif seperti Greenpeace, WWF WCF dan The Forest Trust dengan izin Tuan Dipertua untuk pertama mendesak kerajaan-kerajaan negara membangun supaya memperkasakan undang-undang berkaitan penerbangan pokok. Yang kedua Tuan Dipertua menggerakkan kempen-kempen kesedaran berkaitan kepentingan hujan hutan tropika Tuan Dipertua. Kesannya pada hari ini Tuan Dipertua pertama kita bergaya untuk menggiatkan ataupun mengurangkan penggiatan pembalahakan haram sebanyak 40% pada tahun 2014 tahunnya Pertua Jadi kesimpulannya pada hari ini telah tunjukkan kepada Ahli Dewan yang bersidang Rundingan dijalankan Pergerakan hijau digiatkan Krisis di bawah kawalan Mohon untuk terus mencadang Allah. Terima kasih Muhammad Faris bin Muhammad Idris Seorang pembahas yang suka tersenyum Sambil selfie katanya Bercita-cita menjadi jurutera artistik dan baginya kejayaan adalah satu pilihan sebagai moto hidup. Tanpa melengahkan masa, berikut dipersilakan pembangkang kedua dari pihak pembangkang Muhammad Ilman Hakim bin Abdul Razak untuk menyampaikan hujah-hujah dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, sahabat perwakilan pembangkang, kerajaan seterusnya. Warga dewan yang saya muliakan sekalian. Dewan yang mulia, Karamjit Madmagandi, tokoh perjuangan India pernah berkata, alam sekitar yang kita diami hari ini bukanlah warisan daripada nenek moyang kita tetapi titipan untuk generasi akan datang. Maka tuannya di Pertua demi mewariskan alam sekitar buat generasi akan datang tampil perwakilan pembangkang dalam meneruskan bangkangan usul perdebatan negara maju penyelamat krisis alam sekitar. Maka tuannya di Pertua tanpa membuang masa kita terus menganalisis apakah masalah yang dibangkitkan dalam setiap penghujahan di perwakilan kerajaan tuannya dipertua. Kita analisis hujah kedua mereka. Menceritakan bagaimana wujud pengaruh oleh negara maju untuk mengajak negara lain dalam mewujudkan rudingan menyelesaikan krisis alam sekitar di dipertua. Sedar ataupun tidak, hujah ini tidak menceritakan bagaimana kepatuhan negara tersebut dalam mematuhi perjanjian Tuan yang dipertua, saya bawakan kepada anda Isu Amerika Syarikat sendiri Tidak pernah bersetuju untuk memetrai Protokol Kyoto tuan yang dipertua. Adakah ini keadaan mereka ingin menyelamatkan tuan yang dipertua? Di mana kesungguhan mereka untuk menyelamatkan alam sekitar? Yang kedua, hujah ini sekadar menceritakan sasaran yang disasarkan tuan yang dipertua. Namun mereka tidak pernah tunjukkan apakah realiti keadaan semasa tuan yang dipertua. Adakah alam sekitar kita dapat diselamatkan? Perkara ini masih lagi gagal untuk dicerahkan di perwakilan kerajaan tuan yang dipertua. Selesai hujah kedua. Hujah pertama mereka atas kata kunci peranan pemuliharaan menceritakan bagaimana wujud krisis air bersih di Afrika tuan ini pertua sedar ataupun tidak hujah ini gagal untuk menganalisis apakah masalah punca berlakunya krisis air bersih di Afrika tuan ini pertua. Sedangkan masalah ini berpunca akibat negara-negara maju yang melanggar perjanjian Basel tuan ini pertua masih lagi menghantar sisa-sisa buangan negara mereka ke negara-negara mundur tuan ini pertua menyebabkan berlakunya krisis air bersih yang pada hari ini masih lagi tidak dapat diselesaikan. Anda kata krisis ini masih lagi diteruskan oleh negara maju tuan yang dipertua. Jadi tuan yang dipertua, apa yang kita boleh dapat? Mesej moral yang cuba disampaikan di perwakilan kerajaan hari ini. Biarlah alam sekitar kita terkorban. Nanti baru kita baiki dan kita pelihara alam sekitar tuan yang dipertua. Namun hakikatnya tuan yang dipertua, masalah yang diwujudkan oleh negara maju sendiri gagal untuk menyelamatkan krisis alam sekitar yang berlaku. Tuan yang dipertua. Adakah ini penyelamat yang kita mahukan Tuan yang dipertua? Silap-silap hari bulan, bukan alam sekitar sahaja yang terkorban. Kita juga terkorban Tuan yang dipertua. Selesai. Bidasan hujah di perwakilan kerajaan. Ya sila, Muhammad. Yang berhormat, punca krisis air bersih di Afrika bukan negara maju, sebaliknya kerana sistem sanitasi terbuka. Respon, ya, apa peranan negara maju untuk membantu dalam menangani krisis ini? Itu yang di pertua tidak pernah anda buktikan. Anda kata wujud kesungguhan dan kapasiti yang diwujud oleh negara maju itu di pertua. Mengapa mereka tidak menggunakan perkara ini untuk mengatasi krisis yang wujud? Tuhan di pertua. Saya tuntut yang ketiga untuk menceritakan perkara ini tuan yang dipertua baiklah selesai bidasan hujah di perwakilan kerajaan Justru, bagi meneruskan dominasi bangkangan usul perdebatan saya buka lembaran hujah kedua di perwakilan pembangkang atas kata kunci keengganan negara maju untuk bekerjasama dalam menyelamatkan krisis alam sekitar dewan yang mulia jika kita nilai kesinambungan hujah pertama dan hujah kedua ini tuan yang dipertua jika bangkit yang berhormat ketua pembangkang menceritakan Negara majulah punca kepada krisis alam sekitar. Tuan Yang di-Pertua. Dan hujah kedua saya akan ceritakan. Kita wujud mekanisme. Namun dek kerana keengganan negara maju dalam menyertai perjanjian ini Tuan Yang di-Pertua dan bekerjasama. Lantas kita gagal untuk menyelamatkan krisis alam sekitar Tuan Yang di-Pertua. Baiklah, kita nilai satu persatu. Isu Protokol Kyoto Tuan Yang di-Pertua. Dalam persidangan rangka kerja pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu tentang perubahan iklim Protokol Kyoto membincangkan tentang pelepasan gas rumah kaca berdasarkan kadar yang telah ditetapkan ke atas setiap negara, tuan yang dipertua. Dan matlamat protokol Kyoto ini dijangka bakal menurunkan suhu bumi antara 0.03 hingga 0.28 darjah Celsius setahun sehingga tahun 2050. Anda kata protokol ini dipatuhi dengan serius, tuan yang dipertua. Namun, wujud keengganan oleh negara maju untuk... Men Bekerjasama dalam menyelesaikan krisis ini Tuan Yang Dipertua Apakah masalah yang dibangkitkan Seperti Amerika Syarikat Tidak bersetuju untuk menyertai Perjanjian protokol Kyoto ini Tuan Yang Dipertua Sedangkan protokol Kyoto ini Untuk menyelesaikan alam sekitar Tuan Yang Dipertua Namun kerana kepentingan ekonomi mereka Mereka melepas tangan Tuan Yang Dipertua Tidak pernah untuk memetrai Protokol Kyoto ini Tuan Yang Dipertua Yang kedua Wujud negara-negara lain Yang turut Enggan mematuhi protokol ini, Tuan Yang Di-Pertua Seperti China dan Perancis Kerana apa, Tuan Yang Di-Pertua? Tiada ikatan undang-undang yang menghukum mereka Anda kata mereka tidak mematuhi protokol ini, Tuan Yang Di-Pertua Dan apa yang menggerunkan tentang perkara ini, Tuan Yang Di-Pertua Anda kata digambarkan pelepasan gas karbon oleh ketiga-tiga negara ini, Tuan Yang Di-Pertua Ia melebihi daripada pembebasan gas karbon Di seluruh dunia, Tuan Yang Di-Pertua Maka selesai bagi isu yang pertama yes, Ya sila yang berhormat berkaitan protokol Kyoto Lajutan Doha 2012 Semua negara maju menarik diri kerana protokol Kyoto tidak pun mendapati matlamat sebenar. Ya Muhammad, anda kata pada ini wujud kesungguhan oleh negara maju untuk menyelamatkan krisis alam sekitar, sekira mereka masih tetap mahu menandatangani protokol Kyoto ini tuan yang dipertua. Namun apa yang dilakukan ibarat janji, hanya tinggal janji tuan yang dipertua. Dan impak negatifnya apa? Menurut Climate Protection Program of United Nations dengan izin tuan yang dipertua, suhu global meningkat secara purata sebanyak 0.05% ...antara tahun 2008 hingga 2014, Tuan Yang Di-Pertua... ...akibat pelepasan gas rumah kaca yang meningkatkan suhu bumi... ...kerana apa? Keengganan negara maju dalam mematuhi protokol Kyoto, Tuan Yang Di-Pertua. Selesai, isu yang pertama. Isu yang kedua, perjanjian Basel, Tuan Yang Di-Pertua... ...yang mana perjanjian Basel merisarkan berkenaan tindakan menghalang... ...pemindahan bahan-bahan buangan oleh negara maju ke negara-negara lain... ...terutamanya negara dunia ketiga dan negara mundur... Yang di Pertua. Namun apakah masalah yang wujud keengganan negara Jerman dalam mematuhi perjanjian Basel ini, Tuan Yang di Pertua? Tahukah anda, pada tahun 2008, Jerman menggunakan pengaruh mereka untuk menghantar sebanyak 15,000 tan metrik sisa toksik ke negara Afrika, Tuan Yang di Pertua, yang mana mereka menggunakan kapasiti kewangan yang ada pada mereka untuk membayar pampasan kepada negara ini dan terus menghantarkan sisa toksik sehingga ke Afrika ...Tuan yang Di-Pertua. Bererti pada hari ini, mereka menggunakan kapasiti yang wujud pada mereka untuk terus melakukan pencemaran tuan yang Di-Pertua. Dan apakah impak negatifnya hari ini berlaku krisis untuk mendapatkan air bersih sehingga menjejaskan komponen alam sekitar seperti manusia. Tuan yang Di-Pertua. tahukah anda menurut pertubuhan kesihatan dunia, 485 juta penduduk dunia tidak mendapat bekalan air bersih dan 90% daripadanya adalah di benua Afrika Tuan Yang Dipertua, disebabkan keengganan negara maju untuk mematuhi perjanjian ini, maka perkara inilah yang menggambarkan negara maju bukanlah penyelamat krisis alam sekitar. Tuan Yang Dipertua, jadi Tuan Yang Dipertua, sebelum saya berundur diri, ingin saya pertegakkan kembali pendirian kami di perwakilan kerajaan. Melihat kepada masalah-masalah yang ditimbulkan oleh negara maju dalam menyelamatkan krisis alam sekitar, maka usul perlu ditolak Dewan. Assalamualaikum. Terima kasih Muhammad Ilman Hakim bin Abdul Razak merupakan peserta termuda dalam pertandingan bahas pada hari ini. Okay, pembahas ini sekarang berada dalam tingkatan tiga dan berasal dari Bandar Baru, Bandar Baru Bangi, Selangor. Katanya dia meminati genre muzik pelbagai. Dia meminati K-pop, tradisional dan sebagainya. Suka menyanyi pada masa lapang dan lagu popular pada masa kini yang amat-amat diminatinya ialah sakitnya tuh di sini. Baiklah, tanpa melengahkan masa, kita teruskan dengan menjemput menteri ketiga dari pihak kerajaan, Muhammad Luqman bin Ismail Zawawi untuk menyampaikan bidasan-bidasan beliau. Dipersilakan. Ada akal tapi dangkal Ada hati tapi mati Ada mata tapi buta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya ucapkan kepada Tuan Yang Dipertua Selaku Menteri Ketiga Delegasi Pokilan Kerajaan Terus saya akan rungkai dan lerai Bidik dan selidik Cari dan gali Satu persatu krisis Di pewakilan pembangkang kita Pada hari ini Rangkumannya cukup mudah Tuan Yang Dipertua Bangkit perwakilan pembangkang ada dua asas bangkangan yang utama. Pertama, Tuan Yang Di-Pertua, sekadar menjadi punca, terus perwakilan pembangkang katakan bukan penyelamat. Yang kedua pula, dengan keadaan tidak meratifikasi, juga keadaan perwakilan pembangkang menjustifikasi keadaan bukan penyelamat. Ini adalah satu pembawaan songsang di perwakilan pembangkang. Kerana apa Tuan Yang Di-Pertua? Kita harus faham bahawa tindakan perwakilan pembangkang adalah satu tindakan mengungkit ungkit Tuan Yang di-Pertua. Perwakilan pembangkang pada hari ini menutup masalah, menutup kebaikan yang dilakukan oleh oleh negara maju Tuan Yang di-Pertua, namun mengangkat masalah yang dilakukan oleh perwakilan pembangkang. Sedangkan Tuan Yang di-Pertua, di akhir perdebatan pada hari ini, kita dapat tentukan ada ataupun tidak watak penyelamat dalam negara maju dalam kisah alam sekitar ini. Jadi selaku pembangkang yang baik Mereka harus nafikan bahawa sebenarnya Inisiatif negara maju ini lemah Hasil pun lemah Krisis Jujur. terus membara. Itu sepatutnya dibuktikan oleh perwakilan pembangkang Namun tidak satu persatu mengungkit-ungkit dalam Dewan Perdebatan Ia dipersilakan Yang awak anda kata pada hari ini anda menikam yang pertama Lalu anda rawat dengan meletakkan plaster pada kesantikan tikaman Namun yang pertama meninggal dunia Adakah anda dikira sebagai penyelamat? Tuan Yang Dipertua, ini masalah anak didik Karamcah Mahatmat Gandhi ini Tuan Yang Dipertua. Kerana dalam perdebatan pada hari ini, kita harus faham. Kita ukur penyelamat respon selepas krisis Tuan Yang Dipertua. Jika perwakilan perbankan hanya berbicara mengenai punca, mereka tidak pernah untuk menafikan keadaan penyelamat Tuan Dipertua. Kami buktikan instrumen penyelamat ini kuat Tuan Dipertua menyebabkan kita berjaya kawal, kita berjaya bendung krisis-krisis ini. Jadi perbankan yang baik, ketua perbankan yang baik harus nafikan ini tidak serba lemah dalam analisisnya. Baiklah Tuan Dipertua, yang kedua pula sekadar perwakilan perbankan katakan tidak meratifikasi, Terus bukan penyelamat. Sedangkan Tony Pertua, mereka tidak pernah sedar, mereka tidak pernah tunjukkan pun bagaimana dengan tidak meratifikasi ini negara maju terus melakukan kemudaratan kepada negara maju Tony Pertua. Itu yang pertama. Yang kedua pula ahli dewan yang bersidang. Mereka tidak pernah sedar bahawa sebenarnya mereka telah memandang serong komitmen negara maju. Persoalan saya, bagaimana dengan tidak meratifikasi segala usaha juga komitmen di Pokilan Pembangkang ...terus mereka padamkan. Gelabah terus nampaknya ia dipersilakan. Yang berhormat, kalaulah negara maju ini benar-benar menyelamat... ...mengapa mereka tidak turut sama dalam usaha-usaha... ...untuk menyelamatkan alam sekitar? Tuan ini, Pertua serta Ahli Dewan yang bersidang. Saya akan tunjukkan sebenarnya negara maju ini sedar... ...juga mereka sedar apakah sebenarnya yang berlaku... ...tentang protokol ini. Saya akan tunjukkan dalam pembidasan anak didik... Karang Cama Gandhi sebentar tadi. Tuan ini, Pertua Ahli Dewan yang bersidang. Kita lihat... Apa yang negara maju lakukan Tuan Pertua walaupun mereka tidak meratifikasi pertama mereka menggerakkan kesedaran hijau kepada negara mundur juga negara membangun Tuan Pertua menyebabkan kesedaran hijau ini dapat kita peroleh Tuan Pertua jadi masalah sanitasi terbuka dapat kita bendung yang ketiga nafikan perkara itu jadi anak jantan jangan tuntut krisis lain yang tidak diselesaikan Tuan Pertua seterusnya hadir negara maju mengelola dana pembangunan teknologi hijau Lihat penyelamat ataupun tidak sesoal lagi perwakilan pembangkang. Nafikan keadaan sedemikian. Tuan ini pertua, itu krisis pertama, krisis terbesar di perwakilan sana. Tuan ini pertua, masalah kedua pula bangkit perwakilan pembangkang menuntut kami menunjukkan satu perkara yang tidak pernah menjadi satu perkara yang realistik Tuan Pertua. Mereka menuntut kami tunjukkan keadaan selesai Tuan Pertua, keadaan tiadanya negara mencemarkan. Sedangkan Tuan Pertua, masalah di perwakilan di seberang sana, mereka tidak pernah tunjukkan pun krisis yang berlaku ini membarah Tuan Pertua. Kerana dalam perdebatan pada hari ini, mereka sekadar menunjukkan punca. Dan apa yang harus kita faham Tuan Pertua? Sekadar kami tunjukkan, negara maju ini memperkenalkan instrumen penyelamat. Mereka menggerakkan pelbagai apa cara yang mereka ada dan berjaya untuk membedung juga mengawal. Kami sudah berjaya untuk membuktikan negara maju penyelamat krisis alam sekitar yang dipersilakan untuk kali ketiga. Ya, Muhammad. Adakah hari ini situasi terkawal anda? Oh, biarlah peningkatan suhu bumi berlaku. Namun hari ini kita sudah ada usaha untuk menyelamatkannya. Tuan yang dipertua serta ahli dewan yang bersidang sayang seribu kali sayang perwakilan tidak pernah faham apakah sebenarnya tuntutan usul perdebatan dalam perdebatan pada hari ini kita harus fokus melihat kepada inisiatif dari negara maju tuan pertua kami tunjukkan pertama adanya dana tuan di pertua, adanya teknologi, adanya penggerakan hijau dan seterusnya kesanggupan politik tuan di pertua. Nafikan kapasiti-kapasiti kapasiti ini baru boleh kita berdebat dalam Dewan Perdebatan. Namun tidak mereka bermain selamat tuan ini pertua. Tuan ini pertua, jika pendirian sudah pendirian pun sudah songsang, hujah pasti tunggal langgang. Duduk dulu yang berhormat saya sudah jawab tiga izin laluan anda. Tuan ini pertua ahli dewan yang bersidang Hujah kedua perwakilan pembangkang cukup mudah. Kegagalan meratifikasi Tuan Pertua. Isu yang dibangkitkan adalah keengganan Amerika Syarikat untuk meratifikasi protokol Kyoto. Tuan Pertua, apa yang harus kita faham? Kelemahan protokol Kyoto itulah yang menyebabkan negara maju tidak mahu untuk meratifikasi. Kerana protokol Kyoto ini bersifat pilih kasih. Mengskop-skopkan negara yang mereka ingin tahan pengeluaran karbon tuan di Pertua. Jadi negara maju sedar bahawa itu bukan satu tindakan yang bijak. Jadi apa yang mereka lakukan? Pertama, menjadi ejen pendesak kepada dunia. Mengajak negara China duduk bersama. Kita berbincang bagaimana ingin selesaikan krisis alam sekitar ini tuan di Pertua. Jadi tuan di Pertua, itu yang harus kita faham dalam hujah kedua ini. Tidak boleh untuk kita tuntut keadaan sempurna dalam Dewan Perdebatan. Duduk dulu yang berhormat. Selesai membidas hujah kedua. Satu sudah tumbang, satu lagi bakal kecundang hati-hati Yang Berhormat giliran anda bakal menjelang... tuan di-Pertua... ujah pertama pokilan pembangkang penuh dengan lagak gaya namun lemah dari segi analisisnya tuan di-Pertua... kata pokilan pembangkang pada hari ini negara maju punca kerana berlakunya pengeluaran teknologi yang berbahaya sedangkan tuan di-Pertua... dalam konvensyen basel negara maju sudah bersetuju untuk mengenakan tindakan baik kepada negara maju membangun ataupun mundur tuan pertua jadi lihat Amerika Syarikat telah dikenakan sebanyak $710,000 dolar Amerika dalam mengenakan tindakan kerana mengeluarkan sisa-sisa berbahaya. Jika negara maju pun sudah kena, apalagi negara membangun dan sebagainya tadi pertua. Itu sebenarnya masalah perwakilan pembangkang. Dewan Yang Mulia, pada minit-minit akhir perdebatan, saya titipkan satu pesan buat renungan. Alam yang kita nikmati kini, kita pinjam dari pewaris generasi. Jangan sampai nanti Hutan subur bertukar padang jarak, padang terkukur. Udara nyaman, hanya satu kenangan. Flora dan fauna yang indah-nian, hanya suatu potret tatapan. Kadang, kadang pada waktu itulah, ada yang menghulurkan bantuan, namun ada pula yang tidak pernah mematuhi per pertikaian. Mohon untuk terus mencadang. Assalamualaikum. Terima kasih Muhammad Lukman bin Ismail Zawawi, pembahas yang berasal dari Seri Manjung Perak. Bercita-cita menjadi hakim mahkamah keadilan antarabangsa pada suatu masa nanti. Dan memegang prinsip impian biar sampai ke awan, mimpi biar sampai ke bintang, seolah-olah sebuah drama Melayu. Baiklah tanpa melengahkan masa dikini dipersilakan pula pembangkang ketiga dari Sekolah Tuanku Abdul Rahman Ipoh Muhammad Syamil Aiman bin Azlan untuk menyampaikan bidasan-bidasannya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tuan YDP Dewan agak tempayan mulutnya pada hari ini. Perwakilan kerajaan yang saya sanjungi, perwakilan pembangkang yang saya sayangi serta warga dewan yang saya hormati sekalian. Dewan yang mulia, hadir perwakilan pembangkang bukan untuk menghina dan menjijik perwakilan kerajaan terhadap negara maju. Namun kami ingin menegakkan sebuah kebenaran yang hakiki dan mengajak anda semua untuk menerima sebuah realiti. Dewan yang mulia, negara maju bukanlah penyelamat kepada krisis alam sekitar. Saya buktikan satu persatu. Apakah sebenarnya masalah yang dibangkitkan di meja perwakilan kerajaan? Pertama, mereka tuntutkan kami, mereka mereka dakwa kami Menuntut keadaan kesempurnaan Kita kembalikan alam sekitar kita sekarang Seperti mana 100, 200 tahun yang dahulu Tuan Ibu Terdewan Dewan Yang Mulia kami tidak pernah menafikan perkara ini. Ya, agak sukar untuk kita nafikan. Kita nak bina gua semula, nak bina hutan semula. Memang sukar. Namun, anda perlu tunjukkan keadaan penyelaman itu tidak menyebabkan punca kepada alam sekitar. Saya bayangkan satu contoh pada hari ini. Kita nak menyelamatkan seseorang. Namun, kita menjadi punca kepada beliau Tuan Ibu Adakah itu keadaan penyelamat? Ada masalah, kita selesai. Ada masalah, kita selesai. Masalahnya pada hari ini sehingga ke akhirnya masalah tidak berjaya berjaya untuk kita selesaikan. Selagi mana negara maju menjadi punca kepada krisis alam sekitar. Itu yang pertama. Yang kedua, kata mereka, mereka nak melihat kepada keupayaan negara maju. Masalahnya pada hari ini, saya berikan satu contoh yang mudah. Saya seorang yang kuat dan gagah. Nampak ni Tuan Ibu Dewan. Bagaimana pada hari ini, andai kata saya ada seorang yang gagah Tuan Ibu Dewan, namun saya tidak menggunakan keupayaan saya untuk menyelamatkan orang lain. Adakah itu menunjukkan keupayaan yang berhasil? Hadirin dan hadirat sekalian, sekadar ada keupayaan, namun tidak ada hasil yang terbaik, maka itu bukanlah keadaan penyelamat. Nampaknya marah, dipersilakan. Yang berhormat, buktikan inisiatif lemah bukan inisiatif tidak digunakan. Respond? Yang berhormat, kita lihat pada hari ini bagaimana negara-negara perindustrian besar masih tidak ada kesedaran, mereka masih melepaskan gebas, gas karbon dioksida ke udara, makin meningkat pula saban tahun tuan ibu terdewan. Adakah ini yang kita katakan penyelamat? Inilah keadaan usaha yang lemah di meja perwakilan kerajaan. Maka saya kira selesai pembidasan untuk pembawaan perwakilan kerajaan. Kita beralih kepada yang ketiga di seberang sana. Banyak betul pertikaian beliau. Kita lihat pada hari ini mereka tuntut kami untuk tunjukkan kita perlu menghargai usaha-usaha negara maju. Tidak boleh untuk memandang serong. Yang berhormat, bagaimana untuk kami menghargai usaha negara maju seandainya negara maju sendiri tidak menunjukkan kesian yang baik kepada kita semua Tuan Ipoh Terewan. Adakah kita boleh hukum negara maju ini penyelamat andai mereka terus melakukan kerosakan kepada muka bumi tuan ipot dewan itu yang pertama yang kedua mereka tuntut kami untuk tunjukkan krisis berlaku semakin parah dewan yang mulia pencairan glasier di kutub antartik kutub selatan dan kutub utara. Kita lihat bagaimana disebabkan pelepasan gas karbon dioksida ke udara menyebabkan peningkatan suhu bumi yang akhirnya menyebabkan pencairan glasier berlaku. Dewan yang mulia dijangkakan 20-30 tahun akan datang sebanyak 193 buah negara akan tenggelam. Saya takut Malaysia akan menjadi Atlantis yang kedua, Tuan Ibu -tuan, Tuan Dewan, di mana kita hidup selepas itu. Ya, dipersilakan buat kali yang terakhir. Yang Berhormat, pada hari ini pengeluar emisi karbon terbesar dunia bukan negara maju, sebaliknya China berikan respon. Yang Berhormat nampak tak, pengeluar terbesar ialah negara China. Mereka katakan negara China mematuhi undang-undang, namun bangkit pula beliau katakan negara China ini penyumbang terbesar. Di manakah keadaan penyelamat di meja perwakilan kerajaan? Saya tidak faham dengan mereka-mereka di seberang sana. Hujah kedua pengawalan kata mereka. Dalam hujah ini ada suhu meningkat, ada pencairan glasier. Justeru Amerika panggil dan gesa negara China untuk melakukan perjanjian. Akhirnya isu selesai. Masalah di meja perwakilan kerajaan, mereka tidak pernah bangkitkan apakah perjanjian yang ditandatangani oleh kedua-dua belah pihak. Saya kira kerajaan Amerika ini cukup pandai. Mengapa? Mereka ini ibarat ketam mengajak anaknya berjalan lurus, akhirnya ibu ketam berbelok ber, berjalan sengit Tuan Ibu Putera Dewan, anak ketang pun entah hilang ke mana Tuan Ibu Putera Dewan. Mengapa? Mereka nak ajar negara-negara mundur untuk menyelesaikan krisis alam sekitar. Namun masalah di negara maju mereka sendiri tidak pernah diselesaikan Tuan Ibu Putera Dewan. Inilah keadaan bukan penyelamat di meja perwakilan pembangkang. Dan Menurut University of Harvard sendiri, kajian telah pun dilakukan. Negara Amerika Syarikat, China, Britain dan sebagainya tidak pernah mengurangkan, malah menurunkan kadar pelepasan gas karbon dioksida mereka, Tuan Ibu Terdewan. Adakah ini keadaan penyelamat? Saya kira tidak. Maka selesai. Hujah kedua. Hujah Perdana Perwakilan Kerajaan atas kata kunci proses pemuliharaan. Kata mereka, kita ada pemuliharaan. Negara Amerika Syarikat membantu negara Afrika dalam menyelesaikan krisis air. Dewan Yang Mulia, di meja perwakilan kerajaan mereka tidak pernah menganalisis apakah isu yang berlaku di Afrika Selatan Tuan Ibu Bagaimana negara-negara maju seperti Jerman dan Britain menghantar sisa-sisa toksik dan pepejal mereka ke negara-negara Afrika. Akhirnya menyebabkan negara serantau Afrika mengalami krisis untuk menguruskan sisa pepejal Tuan Ibu Terdewan. Nampak negara maju ini bermain selamat. Tidak mahu negara yang dikenakan hukuman, malah mereka ini mengenakan tindakan terhadap negara lain. Mencemarkan negara lain Tuan Ibu Terdewan. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau nak berbicara berkenaan dengan pemuliharaan, kita lihat apa yang berlaku di hutan Amazon. Saya buktikan satu persatu. Krisis penerbangan hutan Amazon oleh negara maju seperti Amerika Syarikat dan Kanada. Kita lihat hutan Amazon ini digelar sebagai paru-paru dunia yang membekalkan karbon yang membekalkan oksigen yang terbanyak kepada dunia kita pada hari ini. Masalahnya pada hari ini, negara maju seperti Amerika Syarikat melakukan tindakan yang tidak munasabah. Tuan Ipoteiwan, mengapa mereka pergi ke hutan Amazon, menubuhkan syarikat-syarikat, menebang pokok-pokok di Amazon dan menekan desakan dan tindakan seandainya Brazil tidak memberikan hutan kepada mereka? Nampak Tuan Ipoteiwan, bagaimana Amerika syarikat ini menggunakan negara lain untuk kepentingan mereka. Akhirnya negara Brazil yang mempunyai masalah tentang pencemaran udara. Ya, persilakan berhenti untuk tunjukkan keadaan punca. Nafikan inisiatif dari negara maju ini adalah hebat. Yang berhormat, pada hari ini, adakah inisiatif menebang hutan itu pada akhirnya akan menyelamatkan alam sekitar? Tuan Ibu Terdewan tidak pernah dibuktikan di meja perwakilan kerajaan. Maka saya kira selesai pembidasan untuk hujah-hujah di meja perwakilan kerajaan. Dewan yang mulia, beralih kepada perwakilan pembangkang. Kami cukup rasional dalam menegakkan usul perdebatan. Kami fikir pada hari ini disebabkan wujudnya masalah-masalah yang ditimbulkan oleh negara maju menyebabkan mereka ini bukanlah penyelamat kepada krisis alam sekitar. Pertama, kami telah buktikan negara maju ini sebagai punca krisis alam sekitar. Jadi bagaimana mereka boleh digelar sebagai penyelamat. Yang kedua, disebabkan keengganan dan keeguan mereka untuk bekerjasama dengan negara-negara seluruh dunia, kita boleh istiarkan mereka ini bukanlah penyelamat Tuan Ibu Tuan Dewan. Dewan yang mulia, di akhir-akhir minit perdebatan pada hari ini, saya takut suatu hari nanti kita baru sedar selama ini kita bergantung harap pada pihak yang salah kerana negara maju bukanlah penyelamat krisis alam sekitar. Fikirlah elok-elok, pandanglah masa depan. Mohon bangkang. Assalamualaikum. Terima kasih pembangkang ketiga Muhammad Syamil Aiman bin Mazlan. Pembahas yang bercita-cita menjadi jutera penerbangan ini dilahirkan pada 1 September pada 1 September 1999 dan kini menetap di Shah Alam Selangor. Nampaknya pembahas ketiga telah menunjukkan kegagahan persoalannya. Mampukah pembahas ketiga ini mencabar kesadaran tuan speaker dewan? Para hadirin yang dirahmati, berhujah sudah membidas pun sudah. Seterusnya bagi sesi penggulungan, kedua-dua pasukan akan diberikan masa 3 minit untuk menyediakan ucapan. Sebagai persediaan bermula sekarang. diharap semua dapat bertenang sementara menunggu kehadiran hakim kita Baiklah kita akan teruskan pertandingan kita pada hari ini. Sekarang dipersilakan Muhammad Afif Nazhan bin Muhammad Hasni dari pihak pembangkang untuk menyampaikan hujah-hujah penggulungan beliau. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh buat anda semua. Tuan Yang di-pertua, dalam sesi punggungan ini akan saya buktikan kepada anda, meskipun perwakilan kerajaan hadir mencadangkan usul untuk menyelamatkan alam sekitar. Namun sepanjang perjuangan perdebatan hari ini, mereka bersikap hipokrit Tuan Yang di-pertua Dewan. Mengapa? mesej moral yang disampaikan oleh perwakilan kerajaan seolah-olah membuktikan mereka sebenarnya tidak mencintai alam sekitar ini. Mengapa tuan pertua? Pertama sekali, Perdana Menteri sendiri mempersetujui alam sekitar ini sukar untuk diselamatkan dan sukar dikawal. Maknanya, pernyataan yang dikeluarkan oleh Perdana Menteri seolah-olah bersetuju bahawa negara maju ini tidak berupaya pun untuk menyelamatkan krisis alam sekitar disebabkan krisis ini sukar untuk dikawal, tuan yang dipertua Dewan. Kedua, mereka seolah-olah mengatakan hari ini Kami tuntut untuk kita kembalikan keadaan alam sekitar ini Seperti 100 tahun yang dahulu Tidak Tuan Yang Dipertua Dewan Namun apa yang kami tuntut hari ini Kalau benarlah negara maju mempunyai keupayaan Tunjukkan mereka menggunakan keupayaan ini sebaik mungkin Dan memberikan impak positif terhadap alam sekitar kita Tuan Yang Pertua Dewan Dan yang ketiga Mesej moral yang cukup sedih untuk saya terima Hari ini mereka katakan Pembangunan itu satu keperluan Dan kita mesti gadaikan alam sekitar Kita lihat Di panel perwakilan kerajaan Mereka sanggup memperjudikan alam sekitar ini Untuk pembangunan dan kemajuan yang kita kira capi Sebab itulah hari ini Tuan Pertua Dewan Di perwakilan pembangunan kami berjaya membuktikan kepada anda Kemajuan yang terlalu pesat Yang dilakukan oleh negara-negara maju Berlebih-lebihan Sehingga menafikan usaha mereka untuk menyelamatkan alam sekitar. Analogi yang cukup saya berikan kepada anda. Saya tebang 100 pokok. Namun hari ini, usaha saya untuk menyelamatkan alam sekitar, hanya saya tanam satu pokok. Maka ini bukanlah situasi penyelamat yang boleh untuk kita iktiraf. Tuan Ipoh, pertua Dewan. Masalah penghujahan pertama, bercerita mengenai peranan pemuliharaan Tuan ini Dewan. Masalah hujah ini, saya tunjukkan kepada anda. Krisis ini berlaku, puncanya siapa? Negara maju, tuan ini pertuduhan. Krisis sumber air yang berlaku di Afrika disebabkan penghataran serta pengeksportan sisa-sisa toksik oleh negara-negara maju. Meskipun kita ada perjanjian basel, namun di akhirnya apa? Impak negatif masih lagi terima. Kedua pula, sedarkah anda negara-negara maju ini bersifat memilih-milih untuk menyelamatkan krisis? Contohnya di Britain, mereka ada Delta Water Converter. Namun hari mereka tidak memperluaskan penggunaan teknologi ini Mereka tidak membantu negara Indonesia yang sedang mengalami krisis sumber air bersih yang cukup teruk Tuan ini Pertua Dewan Kedua pula hujah mereka ingin bercerita mengikatan terkawal Namun persoalan perdebatan apa itu sifat suatu terkawal Tuan Pertua Dewan Sedangkan di perwakilan pembangkang kami tunjuk pembebasan gas rumah kaca meningkat, suhu bumi meningkat Hutan Amazon ditebang setiap tahun Tuan Ini Pertua. Adakah ini krisis yang dikawal? Tidak Tuan Ini Pertua. Namun apa yang kami perjuangkan di perwakilan pembangkang, kami lebih menyayangi alam sekitar ini. Kita perlu akui masalah-masalah yang ditimbulkan oleh negara maju. Pertama, negara maju sendiri menjadi punca kepada krisis ini Tuan Ini Pertua Dewan. Dan hari ini, krisis ini tidak diselesaikan dan dikawal. Malah bertambah teruk Tuan Ini Pertua Dewan. Kedua, keengganan negara maju untuk bekerjasama dalam menyelamatkan krisis alam sekitar. Kalau mereka berupaya, persoalannya mengapa mereka ingin bekerjasama untuk menyelamatkan alam sekitar ini, Tuan ini Pertua. Perjanjian demi perjanjian mereka langgar. Kita lihat Tuan ini Pertua, di akhirnya adakah boleh untuk kita tiraf mereka sebagai penyelamat? Tidak. Saya mohon Tuan ini Pertua, usul hari ini ditolak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi hujah-hujah penggulungan dari pihak pembangkang yang dibawakan oleh Muhammad Afif Nazhan bin Muhammad Asni. Terima kasih diucapkan. Seterusnya, dipersilakan pula Luqmanul Hakim bin Ghazali dari pihak kerajaan untuk menyampaikan hujah-hujah penggulungan beliau dipersilakan. Dewan yang mulia, masalah perbahasan kita pada hari ini apabila bangkit perwakilan pembangkang ingin membincang isu lain iaitu isu siapakah punca kepada krisis alam sekitar. Ini sebenarnya masalah terbesar telah pun berlaku di perwakilan pembangkang. Kerana Tuan di pertua, perdebatan kita pada hari ini telah pun bersetuju bahawa krisis sudah ada. Dan kita bersetuju bahawa pencemar kepada krisis ini, pertama, negara-negara membangun, negara maju dan negara-negara mundur Tuan di pertua, Kesemua negara ini mencemarkan ke alam sekitar, mewujudkan krisis alam sekitar ini. Namun perdebatan kita pada hari ini bukan ingin mencari... Siapakah pencemar dan pengwujud kepada krisis ini, Tuan Ibu Pertua? Yang kita perlu cari adalah siapa penyelamat kepada krisis ini? Itu masalah pemahaman di perwakilan pembangkang. Analogi cukup mudah. Krisis kemalangan. Ada dua kereta berlanggar. Satu kereta negara maju, satu kereta negara mundur. Persoalannya kita pada hari ini tidak ingin membincangkan adakah kereta negara maju yang salah atau kereta negara mundur yang bermasalah apa yang perlu kita cari pada hari ini adakah kapasiti kereta negara maju itu berjaya menyelamatkan krisis kemalangan tersebut itu perdebatan kita pada hari ini namun fokus perdebatan perwakilan pembangkang seolah-olah mereka asyik mencari siapakah punca akhirnya mereka terlepas pandang keadaan usaha penyelamat negara maju ini tuan Ibu pertua itu masalah asas pembawaan perwakilan pembangkang akhirnya Sebabkan konsep mereka salah, hujah-hujah mereka telah menjadi songsang. Hujah pertama bercerita mengenai punca tuan di Pertua. Isu yang dibangkitkan, isu di Afrika tuan di Pertua. Isunya negara-negara maju membuang sampah di Afrika tuan di Pertua, membuang sisa di Afrika. Sebenarnya hujah ini perlu untuk kita kaji kembali. Kerana berkaitan dengan pencemaran di Afrika. Pertama, krisisnya berpunca daripada sanitasi yang tidak terkawal oleh negara itu sendiri. Itu yang pertama. Yang kedua, sebenarnya apabila kita membincang soal pembuangan sisa ini, pembuangan sisa tidak pernah dibuang dalam sungai. Pembuangan sisa akan dibuang ke dalam laut. Bagaimana pada hari ini, perwakilan pembangkang katakan pembuangan sisa bahan radioaktif dibuang ke dalam sungai negara-negara mundur Tuan Dipertua. Fakta ini perlu untuk kita analisis kembali. Itu masalah bagi hujah pertama. Hujah kedua, bercerita mengenai kegagalan meratifikasi Tuan Dipertua. Hujah ini cukup mudah. Analogi begini, Perwakilan pembangkang katakan, saya seorang yang cukup hebat berjaya untuk mengurangkan krisis kebakaran rumah. Saya berjaya untuk menyelamatkan mangsa-mangsa kebakaran. Namun Tuan Dipertua, hadir perwakilan pembangkang kata saya bukan penyelamat kerana tidak pernah untuk mendaftar dalam pasukan bomba. Itu perwakilan pembangkang. Kerana pada hari ini, ratifikasi hanya menunjukkan keadaan kita ingin komitmen. Namun mereka gagal untuk menunjukkan adakah negara maju tidak meratifikasi menunjukkan mereka tidak melakukan inisiatif untuk menyelamatkan krisis Tony Pertua. Itulah masalah konsep pembawaan terlalu fokus kepada punca terlupa siapakah penyelamat krisis alam sekitar Tony Pertua. Jadi kami di Puan Lang Kerajaan menunjukkan pada hari ini bahawa krisis cukup berat dan cukup kronik tu ini pertua Keadaan penyelamat kami tunjukkan Pertama, cukuplah sekadar kita pulihara krisis-krisis yang boleh untuk kita pulihara Yang kedua, kami tunjukkan Ada krisis yang tidak boleh untuk kita pulihara Kita bendung krisis tersebut Contohnya, peningkatan iklim dunia Dulunya peningkatan cukup mendadak bersetuju di program pembangkang peningkatan telah berkurang sebanyak 0.3% Tuan Dipertua. Inilah keadaan bendung yang kami tunjukkan dalam Dewan Perdebatan. Dari kesimpulan Tuan Dipertua, kami telah menepati usul perbahasan. Kami tunjukkan bagaimana padahal negara maju penyelamat. Namun Tuan Dipertua, perwakilan pembangkang sekadar menunjukkan punca namun tidak pernah untuk menasihkan keadaan penyelamat. Jadi Tuan Dipertua, selamat hari, selamat hari raya. Maaf Zai Batin. Assalamualaikum. Terima kasih diucapkan kepada Muhammad Faris bin Muhammad Idris yang telah menyampaikan ucapan penggulungan bagi pihak kerajaan. Yang dipertua minta maaf hari ini kerana mungkin yang dipertua silap orang, eh maklumlah tengah pening memikirkan sama ada usul hendak diterima atau ditolak. Baiklah para hadirin sekalian. Kenapa ada menteri-menteri yang tak bersetuju di belakang sana? Para hadirin sekalian demikianlah tadi kita telah mendengar hujah-hujah benar penuh bersemangat yang telah disampaikan oleh kedua-dua belah pihak sama ada daripada pihak kerajaan maupun daripada pihak pembangkang. Dalam usul yang berbunyi negara maju penyelamat krisis alam sekitar. Saya sebagai speaker dewan pada hari ini Memohon ampun sekiranya ada telanjur kata terkilaf bicara sepanjang perbahasan ini berlangsung. Sementara menunggu keputusan daripada panel hakim, saya serahkan majlis ini semula kepada saudara juru acara majlis dipersilakan. Terima kasih Encik Omar Halim bin Muhammad Doh. Untuk makluman hari ini sekalian, Encik Mohammad Alim bin Mohammad merupakan seorang guru mata pelajaran sejarah eh di Sekolah Menengah Sains Batu Pahat Johor. <tuk> Begitulah tadi kita telah dapat menyaksikan kehebatan kedua-dua pasukan bahas bahasa Melayu yang telah menegakkan usul masing-masing. Usul dibahas sopan beretika, terpukau hadirin terpegun memandang. Majlis mohon istirahat seketika, aneka persembahan kelak berkumandang. Hadirin sekalian, sementara menunggu panel hakim membuat keputusan, marilah kita sama-sama menyaksikan persembahan seringan daripada pelajar-pelajar SBP. Dimulakan dengan persembahan bicara berirama oleh para pelajar dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya dan diikuti dengan persembahan gamelan yang bertajuk Rise of Spirit dari para, dari para pelajar Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor dipersilakan. satu serbuan di pusat hiburan malam tadi. Di anak-anak anda? Sepadan panas tumpang melompat, polis lagi pandai lompat. Karena sekolah TV 3. Hai. Apa Right. Kalau nak tahu, setiap hari dua pasangan di negara kita bercerai. Jadi bagaimana kasus besaran anak-anak mereka akan sempurna. Paling tinggi di... Iyalah rahsia. <laughs> eh, jap. Mana atok tahu semua ni? Ah, wiki lah. Kata tak ada wifi. Atok tipu eh. Eh, telefon pintar kan ada? Wah. Wow. Ha? ha? Yeay! Eh, kenapa masih cerah? Dah pagi? Bawa saat tak lah. Sampai lagi. Dah, dah, dah. Jom ke surau. Eh, adik uasa? Ha, ni mesti nak ada raya. Kan? Ayah saya janji sehari lima ringgit. Wah! Wow. Ayah saya janji sehari sepuluh ringgit. Wow! Oh. Bahasa itu wajib sebab kita perlu rasa bagaimana menahan lapar dan laga. Jadi boleh kurus. Kesitu belakang ini. Agama mengajar kita, etik kebaikan dan kasih sayang sesama insan, didikan agama yang lengkap mengelakkan kita daripada melakukan kezaliman dan penganiayaan. Barulah kita dapat wujudkan masyarakat Melayang tak tak tak, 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 tak Tak, tak buat apa tu Ah, ha? Oh, tengah bergantung doyan memasak untuk berbuka puasa Kita bakar je, kita bakar je Eh, mana boleh? Kita nak lagi salai kan? Bukan lagi bakar Buat kerja dengan ikhlas, janganlah merengan Tidak kira apa yang kita lakukan, kerja itu satu ibadah Berikan aku seluruh pemuda, pasti ku goncang ini dunia. Kata-kata Sukarno inilah yang telah membebaskan Indonesia dari cengkaman penjajah. Sesungguhnya bangsa itu akan kekal utuh selagi ahlanya masih terjaga. Jika ahlanya sudah lumpuh, bangsa itu akan musnah dan punah rana. Masyarakat kita akan dipenat tinggi kerana... Ketinggian anaknya akan membawa kepada ketinggian ilmu. Sebagai anak Malaysia, sebagai jenazah muda, yang akan memimpinkan kita harus bersama, bantu-bantu dan saling nyanyi antara satu sama lain. masyarakat yang cinta akan negara pasti akan mencorakkan masa depan negara yang lebih gemilang. Semoga kita mampu mencapai kawasan dodo-dodo. Wah, durian. Biji selasi. Sekian. Terima kasih. Wabilai kami beraya. Wabila, wabila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada semua pihak yang telah menjayakan persembahan yang begitu menghiburkan dan amat mengasyikkan kita sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, debaran menanti keputusan pertandingan akhir bahas bahasa Inggeris yang telah diadakan pada sesi sebelum ini dan bahas bahasa Melayu yang baru sahaja selesai sebentar tadi semakin kencang. Sebelum keputusan pertandingan diumumkan, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji Abdul Ghani bin Muhammad Niza, pengarah bahagian pengurusan Sekolah Berasama Penuh dan Sekolah Kecemerlangan untuk menjemput dan mengiringi yang berbahagia Datuk Mustafa bin Haji Abdul Razak, pengarah urusan dan Presiden Bank Rakyat untuk naik ke pentas bagi menyempurnakan acara penyampaian cenderamata serta hadiah dipersilakan. Majlis pada hari ini diteruskan lagi dengan acara penyerahan mock check penajaan daripada Bank Rakyat. Dipersilakan yang berbahagia Datuk Mustafa bin Haji Abdul Razak untuk menyerahkan mock check penajaan daripada Bank Rakyat kepada yang berbahagia Tuan Haji Abdul Ghani bin Mohamad Niza. Dipersilakan. Dipersilakan Tuan Haji Abdul Ghani bin Mohamad Niza untuk menyampaikan cenderahati bagi pihak Kementerian Pendidikan Malaysia kepada yang berbahagia Datuk Mustafa bin Haji Abdul Razak. Dan dipersilakan pula yang berbahagia Datuk Mustafa bin Haji Abdul Razak untuk menyampaikan cendera hati kepada yang berbahagia Tuan Haji Abdul Ghani bin Muhammad Niza. Majlis melakamkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga kepada Bank Rakyat. Seterusnya penyampaian cendera mata kepada Speaker Dewan, Ketua Hakim dan Panel Hakim yang telah mengadili pertandingan akhir bahas-bahasa Melayu pada hari ini. Dan hadiah kepada para pemenang pertandingan akhir bahas bahasa Melayu Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Muhammad Halim bin Muhammad Dom selaku Speaker Dewan Bahas Bahasa Melayu untuk menerima cenderamata. Dipersilakan pula barisan panel hakim bahas bahasa Melayu yang diketuai oleh yang berbahagia Dr. Syamsurin Osman Universiti Putra Malaysia Dipersilakan yang berbahagia Dr. Mazrina binti Muhammad Hussein Universiti Islam Antarabangsa Dipersilakan Yang Berbahagia Encik Azizul Hakim bin Abdul Aziz, pegawai khas kepada Menteri Dalam Negeri dipersilakan yang berbahagia encik Muhammad Daud bin Makdin peguam bela dan peguam cara dan dipersilakan yang berbahagia encik Azrai bin Azmi Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Teknik Nilai Hadirin yang dihormati sekalian Sekarang Tibalah saat yang dinanti-nantikan yaitu pengumuman keputusan Pertandingan akhir bahas bahasa Inggeris Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015 Yang telah berlangsung pada pagi tadi Suka dimaklumkan Bahawa pasukan yang menjadi Johan Bakal membawa pulang Wang tunai sebanyak RM4,000 Tajaan Bank Rakyat sijil piala iringan dan piala pusingan manakala naib johan bakal membawa pulang wang tunai berjumlah RM2000 tajaan Bank Rakyat sijil piala iringan dan piala pusingan dengan ini diumumkan Johan pertandingan akhir bahas bahasa Inggeris Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015 dimenangi oleh The Malay College Kuala Kangsa. Sementara Naib Johan dimenangi oleh Kolej Tunku Kursyah Seremban. Dengan ini mari persilakan Tuan Pengetua Kolej Tunku Kursyah bersama para pembahas dan guru pembimbing naik ke pentas selaku Naib Johan. Pertandingan akhir bahas bahasa Inggeris Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015 untuk menerima hadiah dan cenderamata. Silakan Puan Pengetua The Malay College Kuala Kangsa bersama para pembahas dan guru pembimbing naik ke pentas selaku Johan pertandingan bahas bahasa Inggeris Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015 untuk menerima hadiah dan cenderamata. hormat tuan-tuan dan puan, puan, Kali kedua berturut-turut eh, Dimenangi oleh The Malay College Sekolah Kangsa Diumumkan pula Pembahas terbaik pertandingan akhir Bahas Bahasa Inggeris Piala Perdana Menteri tahun 2015 Yang bakal membawa pulang wang tunai Berjumlah RM1,000 Sumbangan Bank Rakyat Berserta Piala Iringan Agak-agak siapa ni? Dimenangi oleh Ade Amir Anik bin Abdul Haziz dari The Malay College, Kuala Kangsar. Dipersilakan untuk menerima hadiah dan cermata. Ada lagi, ada lagi ya. Eh? Debaran. Hadirin sekalian, beralih kita ke sesi pengumuman dan penyampaian hadiah kepada pemenang pertandingan akhir bahas bahasa Melayu Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015. Sukacita dimaklumkan bahawa pasukan yang mencari Johan bakal membawa pulang wang tunai sebanyak RM4000 tajaan Bank Rakyat, sijil, piala iringan dan piala pusingan. Manakala Naib Johan Bakal bawa pulang wang tunai Berjumlah RM2000 Tajam Bank Rakyat Sijil Piala Iringan dan Piala Pusingan Dengan ini diumumkan Johan pertandingan akhir Bahasa-bahasa Melayu Piala Perdana Menteri ke-42 Tahun 2015 Dimenangi oleh Kalau tadi Demi College dari Perak Sekolah Tuanku Abdul Rahman, Ipoh. Dua-dua dari negara Perak. Eh? Sementara Naib Johan dimenangi oleh Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang. Dengan ini dipersilakan Tuan Pengutua Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang bersama para pembahas dan guru pembimbing Naik ke pentas selaku Naib Johan pertandingan akhir bahas bahasa Melayu Piala Perdana Menteri tahun 2015 untuk menerima hadiah dan cenderamata. yang dipersilakan Tuan Pengetua Sekolah Tuanku -tuan Abdul Rahman bersama para pembahas dan guru pembimbing naik ke pentas selaku Johan pertandingan akhir bahas bahasa Melayu Piala Perdana Menteri ke-42 tahun 2015 untuk menerima hadiah dan cendera mata. diumumkan pula pembahas terbaik pertandingan akhir bahas bahasa Melayu Piala Perdana Menteri tahun 2015 yang bakal membawa pulang wang tunai berjumlah RM1000 sumbangan Bank Rakyat dan piala iringan dimenangi oleh Adik Muhammad Fares bin Muhammad Idris dari Sekolah Menengah Agama Persekutuan Kajang Dipersilakan untuk menerima hadiah dan cendera mata Sebagai tanda penghargaan dengan ini majlis mempersilakan yang berbahagia Tuan Haji Abdul Ghani bin Muhammad Niza untuk menyampaikan cenderamata kenang-kenangan kepada yang berbahagia Datuk Mustafa bin Haji Abdul Razak dipersilakan. Acara seterusnya merupakan sesi fotografi para pemenang bersama-sama dengan yang berbahagia Datuk Mustafa bin Haji Abdul Razak serta dif-dif dipersilakan dikasi silakan harapan